Itu antara punca Taman Mentakap Indah di Temerloh, Pahang dilanda banjir kilat semalam. Kejadian itu menimbulkan kebimbangan penduduk kerana ia didakwa paling buruk sejak 13 tahun lalu. Pengerusi Jawatankuasa Pelancongan Alam Sekitar, Peladangan dan Bioteknologi, Datuk Seri Muhammad Syarkar Syamsuddin yang meninjau kawasan itu berkata, terdapat pemaju yang melandaikan ban ia dibina selepas banjir besar pada 2007. Tindakan itu menyebabkan paras air meningkat setiap kali hujan lebat. Saya minta supaya laporan dibuat. Dan yang keduanya, saya dah minta pihak JPS, begitu juga pejabat daerah, untuk mereka melakukan kerja-kerja segera. Iaitu untuk mereka, pertamanya untuk mendapatkan berapakah bajet agar ini kaedah baru, iaitu pembesaran longkang, pembesaran air, kemudian ketinggian ketinggian ban ataupun penahan air ini, kemudian ada beberapa tempat baru yang harus dibuat dan sebagainya. Penduduk berkata kejadian banjir di kawasan itu kerap berlaku, namun paras yang luar biasa dalam kejadian terbaru menyebabkan mereka kembali resah. Saya tengok air itu ada di depan rumah saya pukul 3:30, lebih kurang 3:30. Saya tahu, biasa sajalah, tak payah saya nak simpan kereta lah, nak jengokkan kawan, tak payah beritahu. Kumpat kawan pun, dia menjerit lah, bangun. Kalih kereta, kalih kereta dan sangkat tayar dia lepas, lebih terus.